Şey güzel. Oho. Vay ne kadar az gidiyor. Okay guys, sorry guys, Papa Gin tak berhijab guys. Bukan mana cekodok? Right. Mana cekodok? Cekodok? Oh, cekodok guys, cekodok pisang ni. Aduh. Ma. Yud, tengok ni Yud. Ma, Mama mau kerja balik. Bapak eh. Cam. Tak berendam pun. Berendam. Lawan nyelam siapa paling lama. Cepat. Nyelam. Cam. Nyelam lah. Basahkan baju sini. Sini, badan. Masuk. Masuk dalam. Cem tak mandi namanya tu. Itu renam kaki je. Baik Cem. Banyak batu Cem. Sakit tadi batunya. Batu. Cem cakap sikit kan Cem? Tahu tak? Dia tak hanyut ke budak-budak pun. Dia tak hanyut ke budak-budak? Dia baik ke? Cuba tengok dia hanyutkan ke tak? Tengok dia hanyutkan ke tak? Macam mana tak hanyutkan budak? Baring kat sini, baring. Nah, baring. Oh, Cam, baring. Ah, satu singgit. Satu seringgau. Aiskrim satu seringgau. Mari. Roti kita ke? Skopnya RM2. Tak sayang, baik. Aku suka masak. Lama. Lagi? Apa? Wew. Lagi? Lima. Lagi. Oh, Mel pun tak bangun lagi. Bangun. Bye. Ma, nyum. Ma. Nama dia. Sama lagi dia. Hey. Ungin. Kau lidah je. Macam kucing minum. Men, orang semua dah mandi, men. Men tak bangun lagi. Ambil ekstrim ni. Men tak bangun tidur lagi lah, eh.
Mel. Mel dah bangun, guys. Mel tak sejuk ke, Mel? Sejuk. Ha? Sejuk. Sejuk. Mel, pergi lah main kat tempat dalam ni, Mel. Tak boleh keras. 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 Kakak tak mandi ke? Ada basah. Kalau kakak kat atas lagi sejuk. Turun bawah. Memang air sejuk. Nah, air kelima. Dah besar air kelima ni. Kak, pegang enggak? Ha ha ha!